Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Hari ini Zik nak sharekan kepada korang macam mana korang nak DIY coating. Zik akan tunjukkan korang. Yes, sebelah kanan adalah yang tak di coating dan sebelah kiri adalah yang telah di coating. Jadi korang tengok kat sini macam mana korang nak buat daripada kereta korang yang tak coating macam ni jadi macam ni, yang tak melekat langsung air dan macam daun keladi. Jangan lupa subscribe MG3 Hub dan tekan loceng notification kerana subscribe itu gratis guys. Yes, alright guys, korang boleh tengok dekat sini permukaan yang coating, nampak? Air dia punya bintik-bintik dia kecil je. Tapi ini adalah permukaan yang tak coating. Korang boleh nampak ni. Boleh nampak peta Amerika Syarikat, peta Malaysia, semua boleh nampak peta. Okay, jadi ini memang cun macam daun keladi. Korang dah tak perlu risau dah. Sebab tu lah Zik suka coating brand Japan ni. Memang dia tak cakap tipu lah. Japan ni memang selalunya tak cakap tipu lah. So kalau korang tengok memang tak ada langsung air yang melekat. Memanglah ada lah sikit kecil-kecil ni kan, tapi dia tak macam ni lah. Korang boleh nampak dia punya. So bila Zik rasa pun dia permukaannya agak kasar tau. Kalau contoh macam nanti Zik lap sikit, Zik buat ni mungkin korang boleh dengar. Tapi Zik buat macam ni kat sini, dia tak dengar apa-apa pun, rasa macam kasar. Alright guys, apa yang korang perlukan adalah memang benda penting ni adalah coating lah. Ini coating Zik beli daripada Autobex. Kalau korang tak tengok, korang boleh tengok dekat ad card ni kat sini, kat mana Zik beli. Dan coating ni, sorry Zik cakap, dia tak ada jual online. Kalau Zik akan sharekan dengan korang juga alternatif untuk coating selain daripada ni, iaitu brand Soft 99. Tapi Zik minta maaf sebab Zik tak dapat nak bagi tahu dia punya efektif dia lah macam ni. Sebab Zik memang pakai ni, Zik memang recommend kat korang, kira tak sia-sia lah, memang berbaloi lah. Dalam kotak ni dia adakan bagi dua kain lah. Ini kain adalah kain untuk kita lap selepas coating. Ini adalah kain buff. Dan ni kotak dia lah dalam ni. Dia ada coating ni. Ini Zik dah pakai dah, tinggal sikit je lagi untuk buat sebelah kanan tadi. Dan ini dia punya hardening. So nanti hardening ni adalah semua ni akan masuk dalam ni. Dia ada bagi dia punya tempat masukkan lah. Jadi korang jangan risau. So dia ada bagi sponge ni sekali. Dia ada akan bagi dia punya ni lah untuk apply coating tu. Tapi Zik dah pakai dan dia dah agak hancur, Zik tukarkan dengan tisu yang tisu coating. Bukan tisu biasa ya, tisu biasa jangan pakai sebab dia adalah kasar. Okay, yang ni Zik beli memang tisu untuk coating. Okay, jadi ini adalah ekstra lah. Ini adalah untuk lepas kita dah coating, mungkin seminggu dua minggu kita basuh kereta, kita nak maintain, kita pakai ini. Ataupun kita ada lagi satu brand iaitu Soft 99 Gloss Luxury, tak silap. Dia akan linkkan dekat description dia punya produk tu untuk maintenance coating korang. Ok, jadi benda yang penting adalah korang kena beli clay bar ataupun korang kena beli bug remover ataupun tar remover, sebab benda tu penting. Sebelum korang apply, korang kena lap dulu pakai benda tu. Tapi minta maaf, clay bar Zik tu dah habis. Zik tak dapat nak tunjuk, Zik terbuang pula. Jadi Zik akan bagi tahulah proses mana yang korang perlu clay bar. Jom kita mulakan DIY untuk episod kali ini.
Guys, tak tahulah diingat ni kereta ni daun kot, warna hijau kan. Okay guys, lepas kita dah settle 3 proses tadi, telah proses di mana kita clear. Jadi contohnya zig, minta maaf sayang-sayang sebab clay zig dah habis. Okay, kita ambil contohlah, ini adalah clay. Okay, so clay ni apa yang korang perlu buat adalah basahkan dia dulu. Okay, kita celup dalam air. Ini sebagai contoh je lah, celup dalam air dan kita gosokkan dia. Okay, gosokkan dia, biar dia basah, jangan bagi dia kering. Kalau dia rasa kering, kesat, ambil air, masukkan celup dalam air dan gosok lagi. Ok, proses ni adalah memang kena satu kereta. Memang perlu, sebab nanti kalau korang akan perasan dekat clay tu, memang korang akan nampak kotor walaupun korang dah bersihkan kereta. Sebab kita tak tahu kotoran-kotoran yang melekat dekat sini, kita tak tahu dia ada, masih ada ke tak. Jadi clay tu adalah untuk membantu menghilangkan semua kotoran yang memang melekat, basuh pakai sabun pun tak boleh. Ok, jadi untuk proses ni juga, kalau siapa yang tak nak pakai clay, korang boleh beli bug and tar remover dekat DIY. Bug and tar remover kat DIY tu korang boleh pakai, tapi korang kena lap kering dulu kereta semua dan spray dan lap. Itu saja. So dua proses ni, dua-dua memang ok, tapi Zik rasa clay lagi berbagus lah daripada bug and tar remover tu, sebab clay bila kita ni, kita tahu kat mana dia punya, memang kita dah rata kat mana. Tapi untuk spray ni, takut-takut kita ada termis dekat tempat yang kita tak buat. Jadi memang Zik suggest clay, dan Zik akan linkkan kat bawah juga kat mana korang boleh beli clay tu. Alright guys, lepas kita dah lap semua, dah bagi kering, memang betul-betul kering eh, jangan bagi ada setitis air pun. Kalau boleh korang biarkanlah kejap kereta korang dalam 30 minit, minum kopi je, relax-relax, lepas tu baru sambung buat. Okay, jadi ni kereta Zik dah kering semua. Zik akan buat portion daripada sini lah. Sebabnya Zik buat, tak buat kat sini je, yang lain semua Zik dah buat sebab untuk test dalam 2 minggu. Jadi Zik akan sharekan kepada korang untuk buat dekat part ni. Okay, jadi untuk coating ni, Zik nak bagi tahu, korang kena buat part by part. Okay, contohnya macam fender saja, buat di fender saja. Bonnet saja, buat di bonnet saja. Macam ni, buat di sini saja. Lepas tu baru buat di body ni semua. Macam Zik, sebab Zik buat separuh. Okay, jadi Zik akan buat terus semua kat sini lah. Jadi kalau boleh buat part by part. Okay, sebab kita akan buat part by part supaya senang untuk korang ingat mana yang nak kena lap dan buff. Nanti kan takut-takut ada yang tak kena, korang lupa pula part tu, habis nanti dah settle semua, hujan tengok-tengok kat situ yang tak ada coating, pisang nak kena buat balik. Okay, jadi yang ni korang dah campurkan hardening dengan masukkan coating. So korang goncang dulu, Zik dah goncang. Okay, lepas tu korang letakkan kat sini lah. Korang letaklah sebaris macam ni, bagi dia basah. Okay, jangan kedekut sangat, letak je. Okay, lepas dah letak, korang applykan dia dalam keadaan melintang. Okay, macam ni. Korang applykan dia dalam keadaan melintang. Okay, applykan dia. Okay, ni kita layan je, layan macam kita bawa girlfriend ataupun isteri kita di shopping mall. Layan je, tayar cepat-cepat. Yang penting kita tengok yang mana yang kena. Okay, pastikan semua kena. Okay, lepas kita dah buat melintang macam ni, okay, kita buat dia arah macam ni pula, vertical. Okay, so supaya memang semua kena, tak ada satu tempat pun yang tak kena. Right. Okay, layan, relax.
Alright, settle. Okay. Okay, lepas dah settle ni, set time korang, set stopwatch dekat phone korang ke ataupun kat jam korang. Tengok pada cuaca, kalau macam cuaca panas, set lah dalam 10 minit. Kalau cuaca tak panas, set lah dalam 20 minit. Lepas tu nanti Zek akan ajarkan cara korang macam mana nak cepat coating. Jadi kita tunggu jap, dalam Zek akan setkan dalam 15 minit. A few moments later. Alright, launching dah berbunyi. Okay, jadi korang boleh nampak dia dah macam mid kabur daripada kat situ kan. Nampak tu, tu memang dah berkilat ni kabur. Tapi nanti dulu, jangan lap dulu, sebab Zek akan sharekan kepada korang macam mana nak speed up the process lah. Macam ni, bila Zek dah buat macam ni, okay, Zek dah settlekan ni 10 minit, Zek akan buat bahagian lain dahulu. Sebab selepas Zek buat bahagian lain, Zek set time, baru Zek akan buff ni. Sebab bila kita dah buff ni, nanti tengok-tengok dah sedar dah 10 minit ataupun dah 15 minit ataupun dah 20 minit. Lepas tu kita boleh terus buat yang lain, lepas tu buff yang seterusnya. Sebab kalau korang lap dulu ni dan buff ni, lepas tu korang buat-buat ni, korang kena tunggu lagi 10 minit, 15 minit. Tapi kalau korang nak santai-santai macam tu pun boleh, ataupun korang nak buat laju-laju macam cadangan tadi pun boleh. Okay, jadi ikut pada korang, korang nak pilih mana, korang nak buat santai ataupun korang nak cepat, terpulang kepada korang. Tapi jangan skip untuk ni, biar dia lama, jangan dia awal. Okay, jadi first kita pakai kain kuning ni dulu ya, untuk kita lap yang kabur-kabur ni. Okay. Okay, jadi lepas korang dah lap, korang akan nampak macam tumpuk-tumpuk minyak ni disebabkan dia ada saki-baki dia lah. Jadi kita perlu pakai kain warna hijau. Okay, jadi kain ni warna hijau untuk kita buffkan dia dan bagi dia memang dah tak ada betul-betul minyak dia. Yes, tengok tu. Fuh, berkilat, merecik, menggelit. Wow. Okay. Jadi selepas itu, kita tunggulah yang kat step yang seterusnya ni nanti. Lepas tu nanti dah settle, alhamdulillah, siap kilat kereta korang. Okay, dah lepas tu korang jangan risau untuk redah air hujan. Lepas korang basuh hujan ke, tak ada masalah dah. Nah, izin nak sharekan kepada korang, untuk trim ni pun kita boleh coatingkan dia. Korang boleh nampak perbezaan warna dengan ni, ni dengan ni. Ni Zek dah coating 2 minggu, nampak bersih lagi, nampak hitam lagi daripada ni. Korang boleh nampak dia pudar daripada ni. Jadi apa lagi, kita coating saja ni sekali. Okay, okay, untuk ni Zek takkan coating dahulu sebabkan Zek nak hitamkan dia baru Zek coating. Sebab ni macam ni Zek dah pudar dan dia punya ni dah makin putih. Nanti Zek akan sharekan lagi satu video macam mana korang nak buka dan korang nak hitamkan balik dengan menggunakan produk DIY. Last adalah untuk maintenance lah, untuk menjaga korang punya coating. Okay, jadi macam ni Zek pakai Meguiar top coat. Nanti Zek akan nak try juga soft 99 yang luxury gloss tu. Okay, so ini adalah untuk protect lah daripada korang, contoh korang dah habis basuh
Lepas tu korang nak bagi dia menaikkan lagi jangka hayat untuk coating korang, korang pakailah ni. Okay, jadi yang ni macam ni zigshorkan untuk setiap sebulan korang pakailah. Okay, jadi cara penggunaan dia adalah, so kat sini ada off on, korang on kan. Lepas tu korang spray saja. Okay, spray untuk part tu lah. Lepas korang dah spray, korang biarkan dalam 30 saat. Okay, lepas tu beli dua kain berbeza, satu ni maksudnya untuk buff, satu ni untuk lap. Okay, jadi ni Zik memang beli kain yang untuk buff lah. Ni untuk kain yang lap. Kalau korang nak pun, Zik akan sharekan link kat bawah, kain yang memang berkualiti. Okay, untuk korang buat detailing. Okay, lepas tu dah settle tu, kita lap. Alright, lap. Macam biasalah, kita layan kan, lap. Kalau korang minat kereta, korang kena bersabar sikit lah. Nak bagi kereta cantik kan, kena layan sikit lah kereta ni elok-elok kan. Okay, lepas korang dah lap, korang pakai kain lagi satu untuk buff. Cun dicin settle. Sebelum habiskan video ni, untuk episod kali ni, Zik nak nasihatkan satu benda lah. Untuk korang yang pakai coating, dinasihatkan janganlah pergi ke car wash yang biasa-biasa lah. Maksudnya bukanlah, kadang-kadang ada car wash yang biasa yang okey. Sebabnya shampoo yang diorang pakai kadang-kadang pakai yang biasa punya, yang bukan beralkali. So bila bukan beralkali ni, macam contoh kita tak pakai Meguiar ataupun brand-brand lain yang bagus lah. Bila diorang tak pakai brand-brand yang bagus, sebab kita tak tahulah kalau macam car wash RM10 pakai yang macam mana kan. Macam Zik pakai Meguiar ni lah, Ultimate Wash and Wax ni. Tapi nak cakap kan, harga dia mahal. Memang harga dia memang modal keras lah. Cumanya Zik dah pakai ni nak dekat 6 bulan kot, still masih setengah. Zik cakap kalau korang hantar car wash tiap-tiap 2 minggu dengan korang invest beli benda ni, Zik rasa ni lagi berbaloi lah. Tapi effort dia korang kena cuci sendirilah, itu je lah. Cumanya car wash ni korang kena elok sikit, mungkin korang cari yang macam Yush car wash ke, Kilat ke, G-Zox ke, yang memang diorang buat detailing supaya coating korang tu tak cepat terhakis. Sebabnya Zik pernah sebelum ni, kereta ni yang warna hijau ni Zik pakai Meguiar, tapi Zik tak ada masa untuk basuh. Jadi Zik pergi ke car wash yang RM10 tu. Lepas tu lama-lama dah coating tu dah dah pudar lah, dah hilang lah. Jadi yang ni Zik apply coating yang baru, dan sebelum ni memang Zik basuh sendiri. Coating untuk Japan ni memang elok, tahan sampai setahun lebih. Jadi untuk korang yang pakai coating ni, lebih elok jagalah, supaya nanti tak adalah korang penat-penat nak kena buat balik dalam masa, dalam sekurang-kurangnya setahun lebih. Kalau tak, nanti dalam masa 6 bulan je korang dah kena buat coating baru. Jadi itu saja daripada Zik. Semoga kita berjumpa lagi. Jangan lupa subscribe, share dan like video ini. Turn on notification. Kita jumpa lagi untuk episod akan datang. Ciao.